hair. I like the dimples on the corners of the smile that you wear. I like you more. The world may know, but don't be scared. Cause I'm falling deeper, baby, be prepared. I like your shirt, I like your fingers, love the way that you smell. To be your favorite jacket, just so I could always be near. I loved you for so. Saya sih catat kira sudahnya senang sebab dia tak payah pin, senang boleh tetap macam tu. Tadi labu tau tu labu kan, sebab dia nak biar macam tu ataupun kalau nak kalau nak lagi ni tak cukup belakang. Siap. Kita dah terus. Boleh? Sekejap dah. Lagu dia. Lagu. Boleh? Kalau tak payah. Tak payah pin. Kalau nak macam nak pin juga. Pin dia dekat sini. Tak tak. Baik ni rasa. Jadi macam ni. Jadi flow weekend. Siap. Kalau rasa macam tak nak buat macam ni. Ini pun tak ada masalah. Pin je. Kalau tak nak pin. Biar je. Saya tidak nak tutup sikit. Dalam kan.